Handsome yang digilai ke? Tak ada lah. So, apa khabar, Pak? Baik. Nama-nama? Nama kata Hatim Tabim Baharudin. Nama nickname panggil apa tu? Hatim je lah. Hatim sahaja. Daripada mana ni Hatim ni? Daripada Keramat. Keramat? Share dulu. Share satu, share dua. Nak? Share satu, share dua. Nak balik Keramat ni, jalan jam. Dia duduk nak minum dulu. Kedai mamak ada sini. Tak payah beli Keramat. Kedai mamak ada kat sini. Bang, dah dapat kereta ni. First time saya ingat abang datang seminggu, dua minggu lepas kan? Dua minggu lepas. Tak ada kuma masa tu, belum lagi kan? Belum lagi. Dia datang nak bercerita-cerita. Tetapi tak hantar dokumen. Minggu yang kedua datang terus sign agreement. Betul. Dia hantar dokumen by WhatsApp saja kepada 01234000034. Share satu, share dua. Bini satu, bini dua. Jangan. Dah kahwin belum? Dah. Alhamdulillah. Nasib baik. Orang tak jawab tu, belum lagi. Itu jawapan. Jawapan khianat saya tu. Jawapan nakal saya tu. Dan anak apa kah? Anak dua. Boleh lah. S70 boleh lagi. Anak tiga okey lagi so far. Dan bang, berurusan kenal Cik Din daripada mana ni sebenarnya? Kenal Cik Din daripada Facebook Live ya. Share satu, share dua lah. Share satu, share dua. Anda tak share ni. Kita nak tengok share dah ada berapa bang? Baru 223 share. Mataku matamu tak naik 1,000 lagi. Bagilah 1,000. Tu kata tu kena share ramai-ramai ni. Kita curi kereta dia sekejap ni. Suruh minum. Aku nak zoom lagi sekali. Tak puas hati. So, interest lah abang dapat daripada kereta ni. Berapa agak-agak? Interest ni paling murah lah kot. 2.4 je. 2.4. Itu hari bang. Netizen saya kat dalam yang share bengang ke apa. Love bengang kan. Kan dia cakap promosi-promosi saja. Dia cakap tempat lain ada. Tak ada kan? Dia nak menafikan. Tapi tak apa, menafikan boleh. Cuma kena ada bukti. Hari ini nafian tu memang tak ada bukti. Dan abang ni dah kali win dan dekat gemas kali dengan abang pun saya rasa 2.4 juga. Betul lah. Tapi dia ambil yang premium. Dan yang tu bang, yang kat gemas tu, Siti Fairuz nama isteri dia. Bila ku rindu, ku sebut namamu. Dulu bila ku tak lulus kereta, ku cari Cik Din Kanada. Ku cari kamu. Itu rupanya. Dan kita nak tanya lagi sekali lah. Dah hantar dokumen itu, rasa senang tak urusan? Senang ya. Tiga hari. Datang lambat sign agreement kan? Datang ya lambat nak sign agreement. Lambat sign agreement datang. Nasib baik kereta ada. Nasib baik. Memang pilih colour ni ke ataupun dipaksa pilih colour ni? Dipaksa. Memang pilih colour ni lah. Aku suruh ambil jet grey, dia kata dia tak minat. Aduh, dia minat colour brown ni. Dan rumah tahu tak beli kereta ni? Tahu. Tengah tunggu kat rumah. Tengah tunggu kita balik. Tunggu abang balik tau. Kalau abang tak balik, telefon Cik Din kan ada. Malam ni dia tak balik, kau siap telefon aku. Share dulu, share satu, share dua. Kita kata Muhammad Taufik, murah gila interest. Aduh, kan dia kata murah gila. Gila apa? Gila tak suka. Suka lah. Gila suka lah. Gila tak suka 2.4 kan. Kereta lain ada. Wellfire pun minta maaf lah dengan rendah diri. Tapi dia rating dia 2.8 bang. Cuma dapat 2.5 alhamdulillah lah. Antara kereta yang besar kan. Tapi S70 ni dia interest lagi gila-gila lah. Mengalahkan Honda saya rasa. Dan kita ada lagi. Cik Din. Dapat komisen tak jika kenalkan kawan-kawan? Asyik nak komisen dia kerja. Loan pun tak lepas lagi. Dan kita nak tanya dia, bank apa tu Cik Din? Kita nak tanya, bank apa kau nak bagi tahu? Datanglah sendiri hari Sabtu kan? Abang rasa bank tu puas hati ke? Puas hati. Tak payah bagi tahulah bank apa kan? Tak payahlah, secret. Secret. Tak, sebenarnya bank ni ada di mana-mana. Cuma kalau abang pergi bank yang ada di mana-mana tu dengan orang lain, dengan orang lain tak dapat interest ni. Dengan saya, dengan rendah diri. Saya cakap direct lah. Bukan nak ego. Dengan rendah diri, saya boleh buat. Tapi tempat lain bang, orang yang sama, pergi tempat lain, yang Putrajaya itu hari, dah beli kereta CRV. Datang kat sini, betul tak? Dah beli kereta CRV. Datang kat sini, kena interest. Tinggi, tak rendah macam kereta you. CRV tau. CRV ya? CRV. Tapi tak rendah macam... macam ni Hatim kita ni kan. Dia bomoh kan. Dia semayah ajak ni. Dua kaat je. 5 minit je. Kita ada lagi siapa ni. Banyak kat sini. Gaji buah 2,000. Dan dia nak pergi minum air. Dan kita nak tanya pesanan lah Abang Hatim. Anda di luar sana, kalau nak beli kereta, nak cari kereta, kalau nak beli kereta, nak cari kereta, Cik Din kan ada. Terima kasih.